Hari ini, Abora nak bawa anda semua ke satu tempat yang diberi nama Singora Homestay. Bila berada sini, kita boleh merasakan suasana kampung sebab rumah ada sini, dia buat sama dengan rumah-rumah Melayu pada zaman dulu. Pemandangannya pula cukup menarik. Apatah lagi masakan-masakan ada sini. Kalau nak tahu masakan gapo ada sini, mari kita pergi tengok. Kongsi pasal resepi istimewa iaitu bunga. Rupanya bunga dia boleh makan. Lagu mana cara resepi dia? Kita tunggu dengan chef depan ni. Kalau nak tahu, ni cara dia. Kita guna tepung untuk goreng tu. Tepung dia campur dengan telur ya, Cik Mak? Ya. Bau tepung pun sedap dah. Ni tak goreng lagi. Banyak mana suka teh air, Cik Mak? Teh air kita kena terap, jadi mudah untuk kita goreng. Ada masak istimewa. Biar beroy tak ikut kita, Kak. Dia nak main teh. Biar. Dia nak makan apa ni, Kak? Cuba tengok ni, apa dia. Lalu ni kita sedang menghias pokok-pokok bunga, Kak. Bukanlah habis Allah kita marah kecek sial lah habis tu apa hal. Gini deh, Kak nak cerita. Bunga-bunga ni sebenarnya boleh makan. Ramai orang tak tahu. Jolah kau, Kak boleh makan. Jangan. Tak boleh makan lagi. Tunggulah goreng dulu. Goreng dulu? Ya. Ni Cik Mak, chef kita hari ni. Dia akan tunjuk cara menggoreng bunga. Dia panggil bunga celup tepung. Cik Mak, maknanya minyak kena panas dulu. Minyak betul-betul kena panas. Baru dia tepung sederhana ni beli mana, Cik Mak? Di mana-mana supermarket ada. Orang tahu lah, Cik Mak makan bunga. Makan bunga, sejak muda lagi. Dan ni pun muda lagi nampak kan? Ya. Kita pun kena tak makan bunga dah ni. Okey, lah ni Kak ni. Orang hanya tanah hiasan saja pokok bunga. Ya, betul. Orang hanya mandi pokok bunga. Ya, betul. Orang tak tahu pokok bunga ni boleh makan. Betul lah. Pasal Kak pun baru tahu ni. Kita kena terang lah ni. Kita kena terang. Allah, tak ada bau, Kak! Bau, Kak? Bau bunga, Kak. Bau bunga. Kak ingat ke bau, Kak? Terserlah keharumannya, Kak. Betul lah kalau orang kata mandi bunga ni segar, Kak. Ya. Awet muda. Tapi kalau makan lagi segar, lagi awet muda lah. Betul. Kak, apa poyuk rumah, poyuk yang digunakan oleh Cik Mak tadi? Guna poyuk tembaga, Kak? Poyuk tembaga. Ya, Cik Mak. Apa kelebihan kita guna poyuk tembaga ni untuk goreng? Sabar, dia kena makan ngecun ni. Ni dia. Siap dia bunga goreng celup tepung kita. Bau dia pun bakiknya. Apa lagi, Zahir? Allah, Kak, sedapnya bang bunga. Mari kita terah. Okey. Mana saya nak terah ni?
Tu bunga gawal tak? Ah, ni bunga tuduh puyuk dia panggil. Astaghfirullah. Okay, kita terah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, sedap dong. Okay. Kat terah. Okay, kat. Okay, tengok. Tak ada pening-pening. Okay. Mesti sedap. Ini panggil bunga tudung puyuk. Yeah. Ha, kita hanya dapat tahu di tepi bilal, eh? Di tepi rumah. Yeah. Dan berkeliaran di tepi rumah. Yeah. Tapi hari ini rupa-rupanya mak kita tanam, pak cewek kita tanam, pak kami ni dah tanam, kita boleh makan. Ya, yeah, boleh makan hari ini. Dengan celup tepung. Tapi ni umur lahirlah ni 29 tahun kak. 29 tahun. 29 dah. Ha. Tua dah. Ni kali pertama kak Zahir makan pokok bunga. Makan Zahir. Oh. Okay, kita tengok. Kak mengenai eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kak dak lah kak. Oh, boleh kecek. Masa ke mana? Nak buat? Nak buat? Nak buat? Ha, kita buat jangan tak buat. Betul tak? Eh, penuh mulut kak pula jugalah sekali lagi. Betul tak? Ni bunga nasi kabu. Bunga nasi kabu nak makan kak? Bunga nasi kabu. Kalau tak mahu juga. Kita makan perambil kak. Benyumai. Sedap kak. Allahuakbar. Nikmatnya bunga. Sebenarnya ni jadi halal boleh makan belakang. Betul. Kita tak tahu kak. Betul lah. Baru tahu lagi sedap yang kita mahu. Misalnya, tak tahu apa-apa. Dia berada tak mari. Pas ni kak, apabila makan, kita kena minum. Ya. Kita kena minum. Air yang kita sediakan pada hari ini adalah air daripada pokok bunga. Bunga nasi kerabu. Nasi kerabu. Rupanya, boleh buat air, boleh minum. Ini dah terang. Warna biru lah kak. Allah. Memang sedap dan menyegarkan. Okey. Allah sedapnya. Kalau tu ada tahu ke bukan setakat keharuman bunga yang harum kak. Mempunyai rasa yang jeliga. Waktu ya, pula menecerakan kesihatan tubuh kita ni kak. Ya betul. Cuma kak, pernah tu pula terkena tahu ni. Lagu mana cara nak buat ni? Cara nak buatnya, kita rebuh dengan air panas tu dulu. Lepas bila dah sejuk, bolehlah ditapis dan dicampur dengan sedikit gula batu. Kalau nak minum terus pun boleh. Lagi sedap, campur dengan biji selasih. Sangat sesuai semasa cuaca panas ni. Sangat sesuai. Dia punya rasa tu kalau tidak campur gula batu pun, kalau minum terus pun dia ada juga rasa macam mani-mani hujung gitu. Bau pun ada sikit, bau harum-harum bunga sikit. Memang seronok. Okey, itulah dia tadi kak. Daripada kita sapah mengenai sapah dan juga kita buat dan kita hidangkan makanan yang cukup unik. Ya, setakat ini kita tak pernah tengok lagi siapa buat. Dan hari ini Zahid mencatat rekod boleh makan bunga. Pertama kali makan bunga. Seronok lah. Suka kak. Dan sedap. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton apa yang kita buat hari ini, apa kita makan hari ini, boleh cuba buat dan cukup mudah. Dan kalau tak tahu lagi cara dia, was-was, tak percaya apa yang kami berdua buat ni, boleh datang ke Singgora Homestay, terletak di Kampung Air Derah, Pasir Ho, Kota Baru, Kelate. Dan boleh tengok di Facebook, boleh tengok di Google. Kalau tak tahu tempat, boleh ada situ ada nombor telefon. Boleh telefon kepada Cik Ma. Cik Ma, ya betul. Kita je duduk makan ni, Abel Roy mana ni Abel Roy? Lah ni, tak puas hati ni. Tak puas hati sebab Abel Roy tak boleh rasa. Mari kita cari dia. Kita cari dia. Mari itik pun nak rasa. Dah, agak rusa ni kak. Haa, tu dok dia. Cari makan. Makan apa ni? Makan Abel Roy. Oh, makan sini. Ya, makan. Bila masa boleh. Kita akan berbicara spesial.
Tak lagi apa?